Rumah mana dengan tu? Mana budak-budak tu? Eh tak ada pula. Hilang dah Batisha and the gang. Nanti kakak dah habis masak ni, baru bagi tahulah kat mana. Yang masak tu dia kerang. Kau dah habis kerang? Where are you at? Where are you at now? Swimming. Swimming? I mean picnic. Picnic? With whom? Mama. Mama, Nenny and? And Baba and Chiapi. Oh. Are you happy today? Yeah. Yes? Yes. What you eat? Clam. It's not a clam, it's a cockle. Cockle. Shy. Mama. Mama Shy.